Saiful Akram untuk program Credit Seminar of Creative Arts 0.1. Bentuknya begitu, tapi kita akan pelbagaikan lagi lah dari segi perkongsian daripada kawan-kawan daripada UiTM dan juga mungkin daripada luar UiTM. Minggu depan kita ada ceramah juga daripada syaraf rakan daripada UiT kita, Dr. Saini, yang akan juga kongsi dan ilmu beliau lah. So, tanpa membuang masa, saya menjemput Dr. Saiful Akram untuk menyampaikan tajuk ceramah ini yang bertajuk Seni Menafsir dari Tataran Exegesis, Hermeneutics hingga Pasca Moden. Silakan. Terima kasih sahabat saya, Dr. Razif. A'udzubillahi samil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in. Allahumma aftah alaina hikmataka wa anshur alaina min khada'ini rahmatika ya arhamar rahimin. Allah Rabbana zidna ilman. Allah Rabbi habli hukma wal hikni bis salihin. Allah Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Selamat pagi saya ucapkan kepada sidang hadirin. Yang saya agak berbesar hati jugalah. My honor kerana kalian berkenan hadir untuk kita mendiskusikan satu hal sebenarnya yang dekat dengan kita lah. Bila kita bicarakan tentang soal menafsir, yang mana lanjutannya itu kita akan pergi kepada satu tataran memahami. Tetapi seperti yang dituliskan pada tataran slide itu, ini bukan siri kuliah lah. Kalau kuliah itu mungkin interaksi ataupun pembicaraannya itu agak dingin sedikit, ataupun sometimes dia begitu dull dengan teoritisnya. Cuma untuk pengenalan itu saya sekadar menyampaikan pengantar saja. Which is kalau kita nak bahaskan, kalau dilihat pada mauduknya itu kan pertajukannya itu mungkin untuk membahaskan hermeneutik sahaja memerlukan memerlukan konsentrasi mungkin sampai 1 semester. Tetapi saya cuba memadukan ataupun memadatkan dari sudut pemahaman kita pada dasaran istilah sahaja. Okey, seperti mana yang saudara-saudara lihat, ada kata-kata exegesis yang mana diproklamir ataupun digagaskan oleh para exeget-exegetnya dengan satu ilmu yang kita namakan seni memahami, we call it as a hermeneutics. Saya cuba bahaskan dalam santunan bahasa yang lugas agar semua dapat menangkap jargon-jargonnya. Saya kira dah hinggalah ke kita akan sampai kepada seni memahamkan tanda dan makna dalam era pasca moden, yang mana dimuarai oleh seni semiotika, ilmu tanda dan lambang. Tetapi sebelum itu kita nak melihat dari sudut tradisinya, ataupun istilah yang kita boleh maksudkan di sini tentang genealogisnya, susur masa sejarahan, dan juga dari segi tataran etimologis ataupun akar nama sesuatu. Saya kira bersesuaian pentas ini kerana fokus utama di samping kita buka kepada publik, kepada khalayak umum, juga fokus ataupun konsentrasi utama itu kepada pelajar-pelajar pasca sarjana. Mungkin kalau dibicarakan di kuliah-kuliah sarjana muda itu, bahan ataupun cakupannya itu memeningkan mereka juga. Okay. Seperti mana saya boleh berkongsi, saya mengurusi kuliah teori rekaan grafik, yang mana bersesuaian pada tahap ijazah dasar sarjana muda. Tetapi untuk peringkat pasca sarjana ini mungkin kita upkan sedikit, kerana dari sudut arasnya itu di peringkat-peringkat ini saya kira para hadirin juga mungkin yang sedang menggeluti ataupun yang ada interest kepada bidang-bidang kefalsafahan, kesusastraan mungkin. Okay. So ini yang akan kita perbincangkan bersama. Seperti yang saya maklumkan, ini bukan siri-siri kuliah tetapi sebagai satu syarahan yang saya mencuba untuk memberi pengantar, memberi maksud agar masing-masing selepas ini antara objektifnya kawan-kawan bila kita berdepan dengan pengistilahan-pengistilahan itu kita dapat menangkap maknanya. Dalam pengetahuan saya yang terbatas jugalah. Mungkin untuk saya menabik diri itu mungkin tidak begitulah. Tetapi kerana minat saya untuk menggelutinya itu, saya cuba berkongsi di pentas ini, di geraha ini, di gapura ini,
gitu kan? Sebagai satu apa ya, pemangkin, sebagai satu katalis kepada semua, insya-Allah. Seperti yang sahabat saya Dr. Razif maklumkan tadi, insya-Allah saya menjadi pencetusnya pemula kepada siri-siri syarahan ilmiah yang meliputi pelbagai ranah disiplin. Mungkin di minggu hadapan, kalau yang berkesempatan lagi, saudara saya Dr. Husaini akan membahaskan soal ketanda maknaan. Mungkin ada kesinambungan ataupun kesambungan daripada apa yang saya bahaskan ini. Kemudian dilanjuti oleh saudara saya yang juga ada di sini, Dr. Hafnizam, akan bahaskan mungkin dari sudut psikologinya, sudut ilmu jiwanya, yang menyangkut soal-soal kreativiti dan syarahan-syarahan lain. Saya dimaklumkan ada 6 siri sebagai pemula, sebagai katalis dahulu. Baik. Okey, seperti yang hilang itu, kan? Okey, ada satu ikhtisar yang kalau saya boleh kongsi sedikit. Auzubillahi samil-alim minasyaitanir rajim. Khuzil afa wa wa'mur bil 'ar fi wa'rid 'anil jahilin. Okey, ada satu firman Tuhan sebagai pembuka bicara. Okey, dari surah Al-A'raf. Kan? Saya kira pakarannya juga ada di sini, kan? tentang penceritaan Tuhan tentang antara dua tiang itu, kan? Dan mana manusia akan pergi, surga atau neraka. Tapi dengan kasih sayang Tuhan, ramai dirahmati ke syurga itu. Antara lain, ikhtisar daripada firman Tuhan, surah Al-A'raf, surah yang ke-7, ayat 199. Ini saya kira satu pesan yang mengibrah untuk kita memahami. Jadilah engkau sebagai pemaaf. Sebenarnya sifat Tuhan itu sendiri. Maha gracious. Ya, sangat pemaaf, penyantun, berkasih sayang. Very blessed. Suruhlah orang mengerjakan amal ma'ruf. Itu kod kita sebagai primordial manusiawi. We are commanding the right, forbidding the wrong. Kod etika yang sudah tertanam. Banyak saya kira dalam skripsi suci Al-Quran, mungkin dalam kitab-kitab perjanjian lama, dalam kepercayaan perjanjian lama dan perjanjian baru, okay, dalam people of the books, ada pesan-pesan ini. Kan? Menyuruh melakukan kebaikan dan menghindari kejahatan. Etika yang saya kira sangat sejati, sangat suci itu. Okay? Dan satu lagi, berpalinglah pada orang-orang yang bodoh. Itu kan. Dan kita kadang-kadang menggeluti juga ini, kan? Saya ingat satu lelukan lah, mungkin daripada Albert Einstein, kan, dia kadang berbicara itu sangat sinis juga. Kan? Dia kata ada dua benda dalam semesta ini yang mencapai infinity, ketidakterhinggaan. Satunya apa? Universe, alam semesta. Dan satu lagi, ketidakterhinggaan itu adalah kebodohan manusia. Betul? Kadang-kadang kita bersifat kalau hari ini dalam suasana politik yang agak menggelora itu, kan, fahaman-fahaman parokial yang mencengkam, yang menjerat kita juga. Tapi itu bukan itu yang ingin saya bicarakan. Okay. Mungkin dalam perbahasan selanjutnya lah. Alright. Untuk kita membahaskan ini, sebenarnya satu hal yang sederhana sebenarnya, tetapi dia menjadi rumit bila mana kita masuk, kita cuba mendalami ertian tafsir itu. Masing-masing selalu mendengar perkataan pentafsiran. Ya, saya cuba membawakan dari sudut secara tradisinya, makna-makna dasar, supaya kita dapat menyemangatinya. Dan yang paling penting itu kita tidak mislead ataupun salah guna pengistilahan itu. Sebab itu kita apa-apa perkara pun berakar daripada etimologisnya, akar nama. Okey, ini antara mauduknya, pertajukan ataupun saya memberi tema kepada pembicaraan saya pada pagi ini. Okey, kita bahaskan soal kita mencaknai aksara, teks. Tetapi teks yang akan saya cuba bahaskan itu bukan teks literal, bertulis. Seperti ini, kan? Semata-mata. Tetapi cakupannya itu dalam perspektif sejagat. Baik. Yang menjadi inti ataupun substansi, ya, bila kita bicara soal falsafat ni ataupun falsafah, ya, filsafat itu tak ramai yang ingin terjun. Dia sangat melelahkan, rumit, kadang-kadang bikin kepala kita pusing. Tetapi kadang-kadang kepusingan itu memberi keseronokan juga. Kadang-kadang membawa keseronokan ganda. Kan? Kontemplasi. Ayat Al-Quran juga difirmankan begitu, ya tafakkarun, kan? Tidakkah mau menjadi sebagai orang-orang yang berfikir, tidakkah mau menggunakan akal fikiranmu, para ulul albab itu. Kalau betul, ya. Okey. Tentang ini. Kenapa pembicaraan filsafat itu antara lain ataupun falsafah itu dibincangkan soal ada atau tiada. Soalan metafizik, gitu kan? Baik atau tidak baik. Kita bicarakan soal ilmu ethics, kan? Kesempurnaan kemenjadian atau tidak. Okey, benar atau salah. Dalam tataran logik.
dan kemudian satu sistem organisasi ataupun pemerintahan yang ideal yang kita katakan cerapan-cerapan ilmu politika. Yang mana hari ini kita banyak serius ke ilmu itu. Okey, itu antara lain pembicaraan falsafah. Namun, kenapa saya memilih menafsir ataupun memahami? Kerana soal memahami itu yang dekat dengan kita. Kita berinteraksi kerana manusia itu adalah makhluk mungkin dalam bahasa Friedrich Schleiermacher yang akan saya kupas secara ringkas sahaja, ataupun pembahasan mendasar yang ditulis oleh Francis Budi Hardiman di Indonesia. Dia membicarakan tentang seni memahami itu begitu mendalam. Kerana manusia itu makhluk sejarah. Manusia adalah makhluk hermeneutis. Kita berdepan dengan pelbagai makna dan bagaimana kita memberi erti kepada kehidupan, kepada simbol-simbol, kepada kebudayaan, kepada ekonomi, kepada seni juga. Yang itu yang akan saya muarakan pembicaraan ini. Okey? Sebagai satu yang agak dekat, walaupun dia antara cabang-cabang filsafat, tetapi filsafat yang saya kira mengintimi kita sebagai manusia. Okay? Kita menafsir, kita melihat, kita memakna. Seperti mana saya di sini. Saya cuba menafsirkan anda semua seperti mana anda cuba menafsirkan saya. Dan cuba menafsirkan kembali. Memberi maksud, memberi makna. Kerana ada perbezaan-perbezaan yang ketara. Perbezaan-perbezaan yang mencolok di antara mengetahui, menjelaskan, seterusnya, itu memahami. Yang menjadi patukan yang paling ampuh dalam kita memaknakan. Ada makna. Sampaikan ketidakbermaknaan itu juga mempunyai makna. Contoh saya ambil kupasan daripada Francis Budi Hardiman dalam kuliah beliau. Contohlah saya menginspirasi. Satu hari saya tak mau bicara dengan manusia kerana apa? Saya lihat manusia itu sudah bejat, kan? Saya mengambil perkataan untuk tak mau berbicara. Seni sunyi, seni tidak mau berbahasa. Yang kelihatannya agak nonsens. Tetapi bagi pemikir-pemikir hermeneutics, yang nonsens itu sense juga. Ada makna juga. Karena kita makhluk yang cuba mendasari makna. Kita cuba menggambarkan. Apatah lagi bila kita sebutkan soal pentafsiran. Yang mana istilah yang sering digunakan dalam ilmu teologis, ilmu kalam, dia menggunakan perkataan exegesis. Okay, mungkin ilmu ini agak popular dalam tradisi Kristiani, Judaik. Tetapi dalam Islam itu ada percakapan pencegahan bila kita bicarakan hermeneutics. Mungkin dalam teologis Islami kita menolak hermeneutics itu. Tapi dalam sudut yang akrab di barat, yang mana Kristiani itu diangkat sebagai satu panutan, satu pegangan kefahaman, itu mereka agak mirip ataupun ada keintiman dengan hermeneutics. Okey. Seterusnya. Ini sedikit. Okey, yang dibahaskan al-insanu hayawun natik yang selalu digunakan itu. Kan? Ya. Manusia itu adalah binatang-binatang sosial. Itu kalau kita katakan dalam istilah ilmu kemasyarakatan sosiologis, kan? Menjelaskan tentang rational animal. Atau mungkin selepas ini bila kita masuk dalam tataran semiotics, Ernest Cassirer membahaskan tentang animal symbolikum. Kita manusia itu binatang yang ada simbolisasi. Kita berinteraksi, kita engage dengan simbol-simbol. Okey. Ini cuba saya bawakan perbincangan awal yang saya maksudkan saya dari sudut persejarahannya, bagaimana kita nak melihat susur masanya. Dia bergerak tradisi awal pra-Kristiani. Kadang-kadang sebelum pra-Sokratik ataupun di zaman Sokratik itu sudah ada usaha-usaha begini. Bahasa ataupun teks itu punya makna. Ya? Yang saya katakan, walaupun dia menjadi satu perbahasan falsafah, perbahasan filsafat, tetapi yang sangat dekat dengan kita mengintimi, kita cuba memaknakan sesuatu, kita memberi memberi maksud, memberi kefahaman dalam kepala kita menjelaskan. Mampu memberikan pengertian, sama ada di antara beragam latar belakang. Multiple background. Okey, sekalipun teks, bila kita sebut soal pemaknaan ni yang sering bersangkutan ataupun yang sering menjadi mencari rujukan itu pada bacaan-bacaan tekstual. Tetapi bila kita mempersifatkan persoalan pemaknaan, dia melampaui teks sebenarnya, lebih pada teks. Okey, yang mana kalau menjadi inspirasi kami di Kolej Pengajian Seni, kita cuba berinteraksi pada tataran tampak visual. Itu menjadi senjata-senjatanya. Dan juga kajian saya sewaktu di peringkat kedoktoran itu
visual sebagai satu wadah propaganda, itu bahaya juga kan, wadah memanipulasi dengan kuasa yang kita lihat. Bagaimana orang memaknakan visual, seperti mana orang memaknakan teks ataupun memaknakan simbol-simbol yang sifatnya simbolis. Okey, sekalipun teks atau bahasa menunjukkan makna yang terang, kadang-kadang perbezaan mungkin saja muncul. Kenapa? Atas tataran keberagaman atau kedinamikan kita sebagai manusia yang punya pelbagai cara fikir. Kan? Apa yang anda lihat, apa yang anda fahamkan mungkin berbeza dengan apa yang saya fahamkan. Seperti mana kita menikmati seni. Apa yang elok di pandangan saya mungkin begitu jelek di pandangan individu yang lain. Dibahaskan panjang lebar oleh Immanuel Kant dalam kritik yang terakhir. The Critic of Judgment. Satu penilaian terhadap selera. Saya pun hampir pening membaca itu. Kenapa saya mencabar? Saya memberi challenge lah kepada seorang pelajar pasca sejarah, pelajar kedoktoran, untuk beliau meneroka pemikiran Immanuel Kant, okay, menyangkupi soal estetika, selera dalam tataran visual. Surrender dia itu. Tak mau dah tukar tajuk lain. Pergi ke tajuk hero yang lebih inti, yang lebih senang dengan dia lah. Kan? Kenapa saya memerlukan juga mungkin ada yang pakar untuk meneroka atau memahami fikiran Immanuel Kant, okay, yang memberi satu lonjakan besar kepada dunia filsafat. Walaupun dalam falsafah moden kita kenal dengan sosok René Descartes yang dikatakan pelopor kepada falsafah moden, yang bangun dengan diktum cogito ergo sum itu kan. Okay. Aku berfikir makanya aku ada, ataupun dubito ergo sum, aku ragu makanya aku ada. Tetapi Immanuel Kant itu menjadi menjadi pemadu lah. Okay. Kenapa? Dalam dunia falsafah pada waktu itu di awal-awal abad ke-16 membawa ke era pencerahan, berlaku pelanggaran ataupun berlaku regangan yang sangat serius di antara fahaman-fahaman yang menujahkan akal, rasionalisme, dengan fahaman-fahaman berdasarkan pengalaman bawaan John Locke, David Hume, yang mengatakan kebenaran, maksud atau ilmu itu hanya didapati melalui cerapan indrawi, deria. Tetapi Kant mengambil jalan tengah dengan melakukan pemaduan. Kan? Rasional pun betul, secara empirikal pun betul. Karena Kant mengangkat satu sengatan wahyu yang tidak boleh dikesampingkan. Dia mempercayai revelation. Sebenarnya kita jugalah, kan? Sebagai orang-orang terpilih, junjungan Rasul, Prophet itu menerima wahyu rather than ilham. Baik. Seterusnya. Okey, ini sedikit ya sebagai pengantar. Okey, saya mengambil sedikit bagaimana manusia itu memberi makna di peringkat awal. Ini dibahaskan oleh pendeta Kristiani yang saya kira sangat popular di abad ke-5 Masihi, Saint Augustine of Hippo. Dan dalam bukunya The Confession atau The City of God, Kingdom of God, negara Tuhan. Apa yang dibahaskan oleh Saint Augustine untuk dia mencerap makna dan memberi kata-kata awal. Okey, saya ambil petikan ya yang saya buat, lakukan translasi mudah ataupun terjemahan mudah ataupun exegesis mudah itu. Okey, dalam karya beliau. Buku pertama pasal ke-8. Okey. Ini yang difikirkan oleh Saint Augustine di waktu Augustine muda. Okey. Apabila orang yang lebih tua daripadaku menamakan objek, dia cuba mencerap. Lantas bergerak menuju sesuatu. Aku sebagai orang manusia, makhluk sosial, makhluk hermeneutis, memerhatikan dan memahami benda yang dinamakan oleh bunyi yang mereka sebutkan. Sebutan suara, lantunan suara. Karena itu antara basic communications yang dimuarai oleh umat manusia. Apabila mereka bermaksud untuk mahu menunjukkannya. Niat mereka ditunjukkan oleh pergerakan badan. Okey, kemudian Augustine Hippo membaca daripada tonasi suara, dia membaca pada gesture, facial expression, untuk dia memahamkan, untuk dia memaknai apa yang diungkapkan, apa yang dibicarakan. Air muka. Dan kita dalam ilmu sosial, ilmu komunikasi, kita selalu berdepan dengan hal ini, antara komunikasi verbal dan komunikasi non-verbal. Kan? Air muka, gerakan mata, pergerakan bahagian badan yang lain. Sebenarnya anda mencerap saya sekarang. Kan? Bergerak itu untuk memberi kekuatan kepada syarahan. Kan? Seperti mana gaya yang saya terinspirasi. Boleh sensor off record itu kan. Adolf Hitler bagaimana dia menggemuruhkan ucapan di Third Reich itu. Begitu bersemangat. Saya kadang-kadang kagum juga dengan gerak badan yang dilakukan sampai dia dapat membuai masyarakat untuk mendokong faham nasional sosialisme, faham fasisme yang sangat membahaya kan. Kalau dilihat ucapan-ucapan Adi, nama timbangan Adolf Hitler kan begitu. Begini sekali kan.
Kan dia berucap. Oh, saya pun kata, begitu ini kan. Ataupun kalau di Nusantara itu, Putra Sam Fajar, Presiden Soekarno. Kan? Dengan gaya bicara, dengan prop-prop yang digunakan, membuai rasa. Dia memberi makna itu. Okey. Dengan yang demikian, semasa aku mendengar perkataan-perkataan itu digunakan berulang-ulang. Sebenarnya itu embedded, tersimpan. Pada tempat yang sebenar, dalam pelbagai ayat. Aku dengan perlahan-lahan belajar mengenali objek yang dimaksudkan. Dan selepas aku melatih mulutku membentuk simbol-simbol, aku menggunakan untuk menyatakan keinginanku. Okey, ini dia menunjukkan satu perjalanan ataupun bagaimana manusia memahamkan dan manusia berkomunikasi. Lantunan suara sebagai pemahaman kepada apa yang dibicarakan. Kemudian, hal itu termanifestasi ataupun terjelma bila kita mula menulis. Kalau seniman itu dia mula melukis ataupun mengukir. Dia menyatakan ekspresi-ekspresi yang mana sudah semestinya punya makna. Tinggal lagi cara mana kita memahami. Seperti yang saya bahaskan tadi, agak berlaku apa ya, kadang-kadang ada dikotomi-dikotominya. Okey. Seterusnya, ini daripada Saint Augustine terawal kita lihat bagaimana dia membicarakan. Okey. Daripada Ludwig Wittgenstein, seorang yang mengatakan falsafah itu adalah aktiviti yang mana dikunci ataupun dipegang erat oleh institusi bahasa. Okey. Lebih banyak kita mencerap bahasa, lebih luas pengetahuan kita. Semalam Perdana Menteri kita ada dalam sidang akhbar ya, di bagaimana menyatakan kerisauan beliau tentang ketidakcenderungan kita untuk menggagas pembacaan-pembacaan besar. So dia menyarankan untuk mencambah idea, mencambah pengetahuan, mencambah kosakata juga. Okey. So ini dikatakan oleh Wittgenstein, kan seorang ahli filsafat positif, logical positivism. Okey, dalam karya beliau selain Traktatus yang sangat aforis, yang sangat mudah sebenarnya kalau nak ditelusuri, kerana dia didatangkan dalam bentuk aforisme, ungkapan-ungkapan, penyataan-penyataan pendek. Tetapi dalam philosophical investigation, saya secara peribadi tak habis telaah pun sampai suku je, kan. Tapi saya mengambil ikhtisarnya. Apa yang dibahaskan oleh Wittgenstein melanjuti apa yang diungkap lama oleh Saint Augustine. Saya dapati kata-kata words seolah-olah memberikan kita satu gambaran tertentu tentang intisari bahasa manusia. Perkataan individu dalam bahasa untuk menamakan objek, ayat ataupun gabungan. Kita binakan sentence. Okey, pernyataan-pernyataan itu dalam bentuk tulisan, kemudian dalam bentuk tampak, lukisan, visual. Dalam gambaran bahasa, kita menemui asal-usul idea tersebut. Idea berikutnya. Setiap kata mempunyai makna. Bila sebut makna, akan ada usaha-usaha pentafsiran. Lebih kepada pentafsiran, kita cuba memahamkan. Ataupun kadang-kadang ada aplikasinya. Dia cuba dia cuba mengimplementasi. Seperti mana kita mengamali surah Al-Quran, ada tadaburnya, kita memahamkan, kemudian action-action yang tersurah di dalam kitab suci, kita cuba amalkan sebagai manusia yang punya sistem nilai, keimanan, belief, faith. Okey? Ataupun bagi orang yang menolak keberadaan Tuhan, dia ada kepercayaan lain yang menjadi panutan, yang menjadi tindakan-tindakannya juga. Tetapi berdasarkan daripada pemaknaan, teks, visual, ataupun apa yang dia tercerap daripada simbol. Okey? Makna ialah objek yang mewakili perkataan. Okey, sebab itu saya cuba jelaskan, kita cuba buka sedikit paradigma atau perspektif. Bila disebutkan teks di sini, dalam konteks yang lebih luas, secara harfiahnya, ya, teks bertulis, tetapi dalam makna yang mendasar, bila kita sebutkan teks, atau bahasa Latinnya bermaksud textus. Textus ini bermaksud anyaman. Kita menganyam makna itu. Okay, teks salah satulah yang mendominan. Tetapi hal-hal lain, seni, budaya, aktiviti, visual. Kalau dalam bidang yang kami geluti lah, okay, visual itu sebagai teks juga. Tapi kita kena nak memahamkan, ataupun dalam ilmu hermeneutics nanti, apa yang dijelaskan kembali kepada teks asal. Itu. Dia yang kita cerap itu kadang-kadang menimbulkan pemikiran-pemikiran. Tindakan-tindakan mungkin. Aksi. Okey, ini idola saya lah daripada karya besar dia. Kan? 3-4 kali je membaca Critique of Pure Reason ni. First, sewaktu dipublikasi hanya 3-4 orang yang baca.
kan seorang rakannya, saya tak kira, Herder, seorang sahabat dekat dalam circle Immanuel Kant, bila dia menyerahkan manuskrip The Critique of Pure Reason, kritik atas akal budi murni, setebal 800 halaman itu, kawan dia katakan kau ni gila. Kan orang sinting hanya boleh memahami. Dan ada kebenarannya. Kan bagi siapa yang cuba membaca Immanuel Kant itu, mungkin ada rasa marah juga, membosankan. Kerana seorang filsuf itu tulisannya bertele-tele. Kan melewah-lewah. Sukar untuk saya menangkap maksud. Kan? Apatah lagi nak meringkaskan untuk dimanfaati dalam karya ini kan. Membaca itu kan. Sulitnya setengah mati. Tapi kadang-kadang penerokaan itu menyeronokkan bila kita dapat memaknakan. Itu yang ditulis oleh The Critique of Pure Reason. Apa katanya? Yang saya ambil sedikit. Ini di antara di chapter-chapter awal. Kalau Kant menukilkan The Critique of Pure Reason. Fikiran tanpa isi. Dan kita boleh fikir sekarang ramai yang bercakap itu tanpa isi. Kan? Parokialnya sangat shallow. Kan bila bicara je pun bicaranya enteng-enteng. Bicaranya sangat apa ya? Sangat tidak mendasar. Kalau kita tahu. Kan? Persepsi tanpa konsepsi itu satu kebutaan. Ini dari ungkapan mudah yang Kant cuba bahaskan. Dan dilanjuti oleh satu syarahan besar pada tahun 1791 di University Königsberg tentang West is Aufklärung. Apa itu pencerahan? Yang mana perkataan itu menjadi, hari ini juga menjadi satu bandwagon, orang-orang dah guna, saya kira sewenang-wenangnya juga kan. Tak faham ungkapan di Facebook kan bagi pencerahan. Kadang-kadang saya tersinggung juga. Kan mendengar itu, kerana kita perlu memahami teks sebenar yang diungkapkan dengan istilah pencerahan. Itu satu bahasa ataupun satu takrif, satu makna yang agak berat. Tapi kita sewenang-wenang dimudahkan oleh generasi TikTok. Generasi bukan pasca moden lah hari ini kan. Dalam satu zaman yang tidak ada kepastian. Itu kan? Bagi pencerahan. Seperti mana saya tersinggung bila menggunakan orang sewenang-wenang menggunakan istilah propaganda. Kan? Sampai ada satu segmen dahulu satu rancangan hedonis hiburan ada satu watak yang diwujudkan, Kiah Propa tu. Lah akhirnya saya rasa, apa benda ni? Kan? Kiah Propa menceritakan ilmu gosip. Sedangkan dalam tataran tataran Plato dalam karya Republik, gosip itu pada tataran yang paling bawah pemikiran manusia yang dikatakan doksa berbanding dengan intelligence. Nampak? Ada rancangan Kiah Propa itu kan. Aduh. Tapi itulah bangsa kita cuba memandaikan salah satu wacana-wacana beginilah, kan? Alright. Daripada Martin Heidegger. Okay? Manusia makhluk hermeneutis. Dia mengkonsepsikan Verstehens. Faham? Sebagai satu konsep ontologis. Okay, dalam karya beliau Being and Time. Sein und Zeit ada ditulis. Okay? Ini juga cukup parah untuk menelitinya. Saya juga surrender. Okay? Sebab itu ada perbezaan yang jelas di antara menjelaskan Erklichen dengan memahami, Verstehens, ataupun lagi mengetahui. Saya mengetahui Anda, tapi mungkin saya tidak memahami Anda. Bagaimana kita nak memahamkan itu? Okay? Itu dari sudut simbolis. Faham? Ataupun mungkin Anda membaca teks-teks, bagaimana kita nak memahamkan itu? Contoh saya ada bawa satu. Mungkin tadi saudara kiri atau mungkin yang saudara-saudara buku tahulah nilai karya ini. Pernah tengok kan? Ada depan saya. Saya pun terpaksa spend fork out amountnya agak banyak juga untuk mendapatkan naskah ini. Hantuah ini kan. Dalam ini pun cetakan kedua. Bolehlah daripada tak ada. Kan? Bagaimana kita nak memahamkan? Okey? Apa yang tercoret pada zaman ini? Mungkin itu agak melelahkan. Tapi itu yang dikatakan tentang konsep memahami. Saya cuba bawa pembincangan ini kepada inti dasar sebentar lagi. Okey, terus. Okey, makna itu tidak dicipta, justru ditemui. Makna ada di sana. Ya, kita sebagai makhluk itu yang memahamkan makna. Tapi bagaimana kita nak mencerapkan? Okey, kalau salah satu pemikir pasca moden, Maurice Maulidi-Ponty mengatakan man ataupun manusia condemned to meaning. Kita seolah dilaknati oleh makna. Kalau kata John Froissart, pendiri existentialis di Perancis, mengatakan man condemned to be free, kan? Manusia dilaknati kerana bebas. Tetapi dalam ilmu bahasa, ilmu memahami, Maulidi-Ponty menjelaskan man condemned to meaning. Kita diperangkap ataupun terjerat oleh jaring-jaring makna. Kalau kita tak memahami. Okay? Macam saya ceritakan tadi, tidak ada benda di dalam dunia yang tidak punya nama. Kan? Ada nama-namanya. Tapi bagaimana kita mengetahui, lalu menjelaskan, di akhirnya kita cuba memahamkan.
Ini yang menjadi intipati kepada pentafsiran. Ya. Terus. Sebagai pengantar saja ya. Okey. So, antara istilah yang sering diguna dalam memahamkan, dia satu-satu kaedah praktis yang kita namakan exegesis, seni penjelasan. Okey. Kalau dilihat dari bahasa Yunani, exegis itu usaha untuk menafsirkan sesuatu. Okay. Yang dimaksudkan sini pada peringkat awal dari sudut persejarahan, exegesis itu bermuara ataupun patukan awalnya pada usaha-usaha memberi tafsiran kepada kitab-kitab suci perjanjian lama, ilmu agama wahyu lah. Okay, agama langit itu. Okey. Yang juga kita percaya itu. Karena Tuhan juga menghormati mereka seperti mana dakwah Rasul di Mekah itu kan. Ada golongan dipanggil kaum musyrikin, kaum kafir Mekah. Tetapi bagi kaum Yahudi, kaum Kristian, Tuhan memberi penghormatan dengan memanggil mereka sebagai ahli kitab. Okay? Peoples of the books. Cuma lagi berlaku di kitab perjanjian lama, membawa ke kitab perjanjian baru itu, ada inovasi-inovasi, pembaharuan yang mungkin sudah menyimpang ataupun sudah serong daripada teks asal. Tapi dia memerlukan pentafsiran. So ini usaha-usaha awal yang dinamakan exegesis. Satu istilah ataupun satu upaya pentafsiran terhadap kitab-kitab suci yang berfokus kepada kitab-kitab perjanjian lama, perjanjian baru. Ya. Bentuk dasarnya membawa keluar teknis istilah operasinya. Maksudnya dia membawa keluar teks itu. Okay. Tapi tradisi Islam itu dia ada keunikan sedikit, ada perbezaan. Kadang-kadang mereka tidak menggunakan pendekatan hermeneutics dalam ilmu tafsir. Jadi satu praktis, satu prosedur, satu kaedah. Ini yang berlaku. Okey, ada beberapa percontohan. Bagaimana ada usahanya. Okey, sebab ada perbezaan jelas. Seperti yang saya cuba nukilkan dalam bahasa yang mudah, seperti mana dibaca Quran. Okey, kita membaca Quran ada dua kategori. Satu dibaca terjemahan direct. Tapi yang untuk memahamkan makna yang lebih dalam, ada disiplin-disiplinnya, asbabun nuzulnya, kemahiran berbahasa Arab. Kita mendalami pentafsiran, yang mana kefahaman itu lebih jelas. Hamka, tak kala saya membaca tafsir Al-Azhar yang monumental itu, seketika beliau menafsirkan surah Al-Fatihah yang sepanjang 7 ayat itu, kalau kita baca terjemahan ya 7 aja, terjemahan literal, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirrabbilalamin kan. Tetapi bila masuk ke upaya pentafsiran, exegete, ya, contoh, yang dikupas oleh Buya Hamka, cakupan untuk 7 ayat Al-Fatihah itu mencapai 50 muka surat, 50 halaman untuk kita memahamkan. Okey? Sampai ke waladhdallin itu. Wow. Tapi Hamka itu orang yang kita kata ada authority lah untuk kerana ada kemahiran bahasa Arab, mengetahui asbabnya ataupun tafsir teks kitab suci dengan tafsir tafsir ayat melengkapkan ayat gitu ya. Okey. Ini sedikit perbahasan umum. Okey? Sebagai pengantar saja untuk kita memahamkan. Bila disebut exegesis, itu seni menafsir. Yang mana tradisinya itu bermuara atau berpunca sewaktu pentafsiran kitab suci. Perjanjian lama, perjanjian baru. Ini tahulah peristiwa ni. Okay, mungkin saya boleh berinteraksi dengan penonton yang hadir ni. Apa peristiwa ini? Secara visual, kita cuba memahamkan juga. Kan? Kalau saya boleh dapatkan reaksi, tahu apa peristiwa ini? Tapi digambarkan. Kan tradisi Old Testament itu dia tidak menjadi satu yang tabu. Kan kita dalam agama Islam kan kita tak boleh mewajah junjungan Nabi. Ada larangan-larangannya. Kan melakukan representasi. Seperti mana ada yang Kristian di sini? Kadang kuliah saya ada pelajar-pelajar dari Sabah Sarawak. Kadang-kadang saya perlu mengetahui juga, perlu memahami mereka juga. Okey, untuk tidak ada singgungan-singgungan yang kadang-kala meresahkan. Okay, ini peristiwa kalau kita lihat Moses menerima 10 commandment, kan? 10 arahan itu kan, yang tertulis pada slip. Okey, berlaku exegete. Okey, di Gunung Tursina. Okey, tapi tradisi Islami kita tidak dibenarkan menggambar. Tetapi ada simplification dengan kita sebutkan dengan arabes itu. Kan kita melakukan simplification supaya figura-figura itu tidak begitu obvious. Karena ada larangan-larangan di dalam hadis itu ya. Kalau tidak salah saya. Okey, terus. Alright. Daripada tradisi kitab suci, kemudian saya akan perkenalkan 3 pilar utama. Sebenarnya ada 4 pilar, tetapi saya kesampingkan seorang itu.
Okey, Martin Heidegger. Okey. Berlaku proses penafsiran yang serupa kepada teks-teks sastrawi. Yang mana dimekar di zaman romanticism. Ini juga kita perlu kita perhalusi maknanya. Romantik yang disebut di sini bukan romantik yang kita faham secara harfiah juga. Apabila sebut romantik ni rasa kasih sayang di antara dua pasangan sejoli. Tapi romantik yang digambarkan di Eropah pada waktu ini satu upaya mengembalikan primordial manusiawi. Kerana apa? Waktu romantis ini lahir, dia ada rivalnya. Okey, di belahan Eropah lahirnya pencerahan, seni mekanistik, saintifik. Kadang-kadang yang menolak unsur-unsur metafizik. Tuhan mungkin tertolak juga. Sampai ke muncaknya bila Nietzsche mendeklarasikan Tuhan sudah mati. Tuhan kekal mati dan kita pembunuh Tuhan. InsyaAllah karya itu saya sudah selesai terjemahannya kan. Joe Speak Zarathustra. Okay? Maka bersabdalah Zarathustra. Ada ungkapan itu. Yang mana ungkapan itu awalnya diulas oleh Nietzsche dalam karya Gay Science. Okey. So, tradisi pentafsiran dalam kitab-kitab suci dibawa semangatnya, dibawa inspirasinya kepada teks-teks sastrawi. Iliad, Odyssey. 8 sebelum Masihi, kan? Wrestle within the God. Tuhan-Tuhan itu bergusti-gusti itu kan. Divine Comedy, Dante. Siapa yang pernah baca manuskrip Dante tentang 100 kanto? Purgatorio, Paradiso, Inferno. Dia menceritakan tentang apa? Kalau siapa yang pernah mencermati karya Dante, Divine Comedy, komedi keilahiyat. Ada saya tuliskan dalam catatan ringkas saya. Okey. Dalam karya yang akan dikeluarkan proses ini ada saya bahaskan sedikit. Okay. Tak kala Dante ini menyinggungi mysticism Timur. Okay, karya ini terhasil pada abad ke-14. Okay. Dante menceritakan perjalanan spiritual yang dia cuba bukan memberi kias lah, kadang memberi sinisme kepada perjalanan Isra' Mi'raj Nabi Muhammad. Kerana Dante ini seorang penganut Katolik yang fanatik. Dia mengatakan mistisisme Timur yang dipelopori oleh junjungan Rasul itu satu hal yang sinis. Sebenarnya dia memberi memberi lelucon itu pada karyanya. Juga dilakukan pentafsiran. Seperti mana saya maklumkan tadi, untuk kita memahamkan teks-teks pada bahasa memerlukan pentafsiran, memerlukan pemahaman. Kerana berbeza zaman, berbeza konteks. Okey, terusnya. Sekejap tu masa berjalan dia kan. Untuk saya nak kena pace tu pantas. Sebab itu saya kata, kerana saya sudah kompreskan ini. Kalau tak untuk kita bahaskan hermeneutik, aku mungkin 1 semester. Okey. Karya-karya kesusastraan. Okey, MPU Prapanca. Negara Kartagama. Ada kod-kod tertentu. Ini yang saya kira dah sangat over popular, overrated kan sometimes. Okey. Hubungan Romeo and Juliet. Okey. Yang mana sebelum itu kita ada satu naskah besar daripada Nizami Ganjavi tentang Laila Majnun. Tragis cerita tu. Tahu tak? Pernah baca teks tu? Begitu sedih, begitu fanatiknya Qaish kepada Laila. Sampai tinggal tengkorak di kubur Laila. Sedih cerita itu kan. Tapi bila dipentaskan, bila diperankan oleh Reza Rahadian itu, dia lari pada teksnya. Kan? Jadi happy ending pula. Sedangkan itu sangat tragis. Okey? Okey, teruskan. Okey, baru masuk hermeneutics. Ini tak apalah. Okay, anyway, we have something to learn. Okey. Manusia makhluk hermeneutis, kepercayaan, keupayaan kita memahamkan teks yang dia bertata dalam pelbagai lapangan teologis, filsafat dan utamanya. Minat saya itu kebudayaan, sejarah, kesusastraan, ekonomi, seni malah mitos. Okey. Itu yang kita cuba bawa perbincangan, memahami begitu berbeza dengan mengetahui. Saya tahu berbeza dengan saya memahamkan. Okey. Saya tahu boleh bawa kereta, tapi untuk memahamkan cara. Kan? Orang boleh pandai bawa kereta, terutama. Tapi ada yang pandai bawa kereta. Contoh, satu teknologi mudah lah, untuk kita cuba manfaatkan. Kan? Atau dalam bidang pelajar-pelajar pasca sarjana, kita nak mendapat license, contoh. Kita beri license sarjana, ataupun sometimes sampai satu tahap, bila pembelajaran itu di hujung-hujung aras, mendapat gelar doktor falsafah. Lisennya ada, tapi tak kerti bawa kereta. Susah juga. Tapi ada juga yang agak tercerah. Okey. Ada pengetahuan kadang-kadang lebih kritis daripada profesor-profesor di Menara Gading. Tetapi dia tak ada lesen. Apa payah tu kan? Kan orang tak mau dengar kata-katanya. Sedangkan pemikiran kritis.
Sebab tu ada istilah-istilah yang kayak jadi lelokon juga, profesornya Profesor Kangkung. Sambung lagi pemahamannya. Kangkung itu apa? Makanan kura-kura. Begitu. Bagaimana? Ya, tapi itulah. Ya. Yang menjadi perdebatan-perdebatan. Gitu ya. Okey. Hermeneutik sedikitlah dari sudut sejarah. Kerana ini satu ilmu. Ilmu memahami, senang cerita untuk kita fahamkan bersama. Sebagai pengantar. Diambil dari kata Yunani, hermenoin. Maksud dia menerjemah. Memahami. Kita selimutkan dengan seni memahami. Seni menafsir. Asal muasalnya, okey, ini sejarah lah kan. Daripada dewa Greek yang serve kepada dewa-dewa Olympus. Okey, dewanya bernama Hermes. Kan? Itu je produk lukratif juga kan, yang pernah dipakai oleh first lady kita dulu. Hermes selain Birkin itu kan. Itu kita faham makna juga kan. Nilai Hermes itu kan, satu rujukan, satu inspirasi daripada dewa ini. Kerana dia mengambil makna daripada dewa-dewa Olympus untuk menyampaikan maksud itu kepada manusia. Itu dalam kepercayaan mitologi Greek, mitologi Yunani. Maksud dia, di samping perlu memahamkan bahasa dewa, si Hermes ini perlu memahamkan bahasa manusia juga. Nampak tak dia punya horizontal ni? Itu yang dibahaskan oleh Hans-Georg Gadamer selepas ini. Berlaku horizontal, pemahaman. Okay, saya perlu memahami sesuatu untuk saya sampaikan kepada orang yang saya nak sampaikan, dia juga perlu memahami supaya berlaku interaksi yang ideal. Hermenoin, bertindak sebagai penafsir. Okay? Pesan-pesan dewata kepada umat manusia. Dalam tradisi mitologi Greek. Juga ada satu tragedi. Dewa Greek yang bernama Prometheus. Kan, yang membawa kebenaran-kebenaran ilahi dikongsi kepada umat manusia. Sehingga menimbulkan kemarahan para dewa dan dia terhukum. Kan? Jantungnya itu dipatuk oleh gagak. Hukuman yang diterima oleh Prometheus. Seorang lagi dewa Yunani. Dan bila saya tilik-tilik itu juga menjadi inspirasi Kurt Cobain sewaktu dia menghasilkan video klip Heart-Shaped Box. Kan pernah lihat ya? Kan? Dipatuk. Dia tersalib, itu dipatuk. Okey, terus. Perlu ada tataran konteks, zaman, persejarahan. Itu perlu diambil kira sebagai faktor-faktor dominan. Pertama, ini antara prasyarat ataupun kita katakan satu mekanisme lah. Supaya kita lebih jelas. Bila disebutkan hermeneutik, satu ilmu memahamkan. Yang saya ceritakan tadi, walaupun sifatnya reductionist, sederhana, tetapi kalau bila kita cuba terjun ke dalamnya, dia ada satu kerumitan. Kerana ini antara cabangan-cabangan filsafat yang menjadi pengutaraan di kalangan ahli falsafah, namun dekat dengan kita. Pihak yang menyampaikan pesan harus memahami pesan itu, agar maksud pesan dapat disampaikan, si penyampai pesan juga, seperti saya cerita, dia boleh memahami bahasa dewa-dewa Olympus. Dalam masa yang sama, dia cuba memahami bahasa manusia. So, berlaku proses pemahaman itu. Okay? Dalam bahasa Hans-Georg Gadamer, dia mengatakan itu horizontal. Okey. Ada satu jurang ya. Kesenjangan di antara pemberi pesan, penyampai pesan, penerima pesan, ada jambatannya. Jambatan itulah yang kita namakan sebagai hermeneutics. Seni memahami, seni menafsir. Sampai kita menafsir, kita cuba memahamkan supaya jelas. Dia tak lagi. Okay? Kadang-kadang fahaman-fahaman teks, fahaman-fahaman literal, okay? interpretasi tekstual yang literal itu kadang-kadang mengakibatkan pergolakan-pergolakan, bencana-bencana besar, perang keagamaan, ya, interbudaya sebagainya. Tuduh, menuduh. Karena kita tidak memahami secara mendasar. Ya? Seperti mana transkripsi suci Al-Quran juga, kan? Kenapa pentafsiran dalam pelbagai yang dikatakan tafsir mazhabi. Saya kalau bermazhab Syiah, tafsiran saya dalam kelompokan, dalam kecenderungan yang saya faham. Saya di peringkat Asy'ariyah, itu fahamnya begitu. Okey? Tapi bagaimana mencari kejelasan itu mungkin satu hal yang rumit juga. Tapi itu cabaran tantangan pemikiran manusia. Baik. So, jambatan ini kita namakan sebagai hermeneutics. Saya boleh mencerap ya sedikit. Okey? Tapi kalau kira ada ulasan saya yang dirasakan agak sulit untuk dimengerti, bisa interrupt saja, tak ada masalah. Kan? Kita cuba memahamkan bersama, kan? Dalam sudut ataupun dalam nuansa hermenoin juga ini. Okey, terus. Okey. So bila disebut hermeneutics modern, dia tidak lagi ada 4 pilar besar. Okey. Cuma dalam slide ini saya tersedia ada 3 pilar sahaja. Bukan tak mau masukkan Heidegger itu, panjang perbicaraan, kan? Kan dengan apa ya simpatisan beliau kepada rejim Hitler juga, kan.
Kalau lihat muka Heidegger pun hampir-hampir dia cuba meniru gurunya itu, meniru apa ya, Führer itu. Kan, misalnya kontot, kan, lucu orang itu, kan, Martin Heidegger ini, kan. Sulitnya setengah mati, kadang-kadang dia sengaja membesar-besarkan. Kan. Alright. Okey, antara yang terawal di tradisi hermeneutiks Jerman, 4 pilar. Yang pertama kita kenal dengan Friedrich Schleiermacher. Schleiermacher ini dia mengutarakan hermeneutiks yang dinamakan hermeneutiks romantik. Okey. Dia sebenarnya bukan filsuf, sebenarnya Schleiermacher itu lebih kepada teolog Protestan, orang yang saleh juga. Tetapi dia mencuba mengambil semangat, instead of melakukan pentafsiran, pemaknaan kepada kitab-kitab suci, dia cuba menafsirkan karya-karya sastrawi, karya romantik. Sebab itu hermeneutik, pemahaman dalam sudut pengamatan Friedrich Schleiermacher itu lebih kepada hermeneutik, seni memaham romantik. Okay? Dia membuka panggung seni menafsir. Kalau kata di Jerman, di abad ke-18. Okay, tradisi itu cuba mekar. Sebelum sampai ke zaman kita lah. Yang lebih dipermudahkan. Ada reduksi. Pemikir era romantis mengembalikan citra manusiawi. Seperti yang saya bahaskan di awal tadi, kalau siapa yang ikuti. Schleiermacher lahir di zaman pencerahan, juga cuba mula menampakkan diri. Ada pengikutnya. Tetapi hal-hal mekanisme saintifik, ada satu aliran lagi yang dirasakan dia sudah meninggalkan entiti manusiawi yang dinamakan era romantik. So ada satu regangan di antara ini. Okey, kalau kata di zaman pencerahan, pelopornya Kant dan beberapa pemikir-pemikir besar yang lain, tetapi di zaman romantik itu selain Schleiermacher, Goethe, ataupun berawal daripada Jean-Jacques Rousseau di Perancis, ya, yang mengutarakan primordial kemanusiaan itu, supaya tidak terlalu tenggelam dengan mesin dan mekanistik yang diagungkan di zaman pencerahan. Okey, hermeneutik Schleiermacher dapat membantu pembaca melampaui makna literal teks. Okey, maksud dia di sini, dia cuba membawa satu wacana romantik untuk dia memberi penjelasan kepada teks-teks sastra dekat sini. Karya-karya besar di Eropah. Macam inilah, kalau saya bawa contoh ni, kalau saya bacakan teks Hang Tuah yang dipercayai dipublikasi pada abad ke-18 tahun 1717 kalau ikut beberapa sumber, ataupun sumber yang tepat di Leiden, Museum Leiden 1783. Kalau saya bacakanlah teks pada abad ke-18 ini kan, mungkin kita juga ada masalah untuk menangkap maksudnya. Okey, kalau saya dapat cari. Maka kata penunggu pintu taman, jangan tuan-tuan mandi pada kolam tempat pemandian Paduka Bitara, tempat larangan maka kami mandi dan bermain. Jangan banyak kata ku bunuh. Bagaimana kita nak cuba menangkap itu? Kerana ada perbezaan-perbezaan mengikut konteks, mengikut zaman, mengikut orang, mengikut sastra. Okey? Ataupun dari sudut visual lah, kalau saya cuba tarik perbincangannya. Kalau kita lihat manusia-manusia di zaman gambar foto, orang-orang di zaman 70-an. Ini kelihatan agak lucu. Perwatakan ataupun cara bergaya pada waktu itu. Kerana itu, dia sudah jadi manusia pada waktu itu. Tetapi hari ini, pemakaian begitu kan? Apa tentang revival, sudah kita tak pakai. Apa yang dipakai oleh ibu ayah kita, generasi awal, sudah kita tidak ikuti lagi. Ataupun cara kita berbicara juga sudah berbeza. Kan seperti kita melihat filem-filem klasik yang lama. Pertuturan bahasa yang agak baku zaman filem Piramli lah. Dengan mudahnya. Kan? Saya nampak tadi saudara Kidaran itu ada buku tentang Suara Nusa. Kan bicara-bicara Piramli. Maksud-maksud yang boleh kita tangkap. Sudah kita tidak bicarakan itu. Mungkin kalau kita pada hari ini, di abad ke-21, kita melihat orang-orang di tahun 70-an itu, mungkin agak lucu. Tetapi itulah manusia. Kan itulah sifat, itulah memaham pada waktu itu. Okey? Dapat perbezaan-perbezaan. Okey. Kalau Schleiermacher membawa hermeneutik pemahaman dari sudut romantik. Seterusnya, next slide. Ada seorang lagi sambungan daripada Schleiermacher ini bernama Wilhelm Dilthey. Okey, Dilthey ini membawa ilmu sosial kemanusiaan ataupun dia lebih kepada hermeneutik yang metodologis. Kalau Schleiermacher tadi lebih kepada pentafsiran daripada kitab-kitab sastrawi, tetapi bawa kepada Wilhelm Dilthey ilmu sosial kemanusiaan.
Kerana apa? Ilmu hermeneutik ini lebih akrab, lebih dekat ataupun dasar epistemologisnya itu kepada ilmu-ilmu kemanusiaan, ilmu sosial, ilmu budaya. Okey? Saya pun tak nak sebut ni apa dia? Gustav Wissenhaften pada kan bahasa Jerman itu kan. Satu metod khas daripada ilmu alam yang dikenal dengan konsep memahami Westerhand. Ini yang dibawa ataupun ini yang dikatakan inspirasi daripada Wilhelm Dilthey untuk menjelaskan. Okey. Dilthey membidik hermeneutiksnya dengan membuka perspektif antropologis dan ontologis tentang sejarah umat manusia. Sebab itu dikatakan dia sangat metodologis. Pemahaman ini. Kan ilmu-ilmu manusia yang dikatakan Lebensfilosophie, pandangan hidup alam. Okey, filsuf yang mengumandangkan Lebensfilosophie, pandangan hidup, falsafah yang bersifat pandangan hidup, pemahaman yang bersifatkan tataran hidup manusia, tujuan hidup manusia. Kerana manusia makhluk sejarah. Dia tidak memiliki hakikat dan kodrat yang tetap. Berubah bersama waktu. Begitu juga makna. Yang saya percontohkan tadi kan, cara kita berbicara, cara kita berekspresi, mungkin sudah berbeza dalam lampauan tahun lepas. Even dalam tahun 70-an pun ada satu perbezaan. Walaupun tidak begitu obvious, tidak begitu ketara, tetapi sudah ada anjakan. Apatah lagi? Ratusan tahun lepas. Ataupun untuk kita sampai kepada junjungan Rasul lah. Saya agak tertarik, ada satu wacana, saya satu diskus dengan saudara saya, Dr. Husaini kan, bila membahaskan tentang ayat yang terawal dari surah Al-Baqarah itu kan. Percayalah pada kitab ini kan. Sedangkan di waktu junjungan Rasul, kitab itu belum dijilid lagi. Belum terjilid menjadi buku lagi. Apa yang dipercaya itu? So perbahasannya itu perbahasan filosofis. Kan bagaimana kita percayakan orang yang beriman kitab ini sebagai satu bukti. Tetapi sewaktu Al-Baqarah itu diturunkan, Al-Quran itu belum dimusahafkan lagi. Apa artiannya? So, bagaimana kita nak memahamkan? Kalau kita faham literal, begitulah ya. Jadi, tak ada buku lagi. Baik? Okey. 11 filosofi. Seterusnya, dia selepas Dilthey ini ada Martin Heidegger, tapi saya skip untuk melancarkan waktu. Yang terakhir, Hans-Georg Gadamer. Ini dia hampir masuk ke paruh abad pasca moden lah. Panjang umur orang tua ni, 104 tahun meninggal. Mungkin Tun Mahathir boleh beat beliau. Okay. Gadamer menamakan hermeneutik filosofi sebagai horizon ini. Saya nak ceritakan tadi. Okay. Sebenarnya takrif itu diperkenalkan oleh Friedrich Nietzsche dan juga Edmund Husserl. Sahabat saya, Dr. Nizam di depan ini, dia banyak mentelaah karya fenomenologis daripada Edmund Husserl ini. Ya. Pada perspektif fenomenologis. Apa yang dimaksudkan tentang horizon itu? Dia ada satu jambatan, ya? satu garis mendatar untuk kita memahamkan. Pemahaman kita antara satu sama lain akan membentuk sebuah horizon. Okay? Supaya dia tidak terganggu maksudnya. Kan? Dia selaras. Ada integrasi. Ada sinkretis. Yang melampaui subjektiviti kita. Dan horizon itu adalah ruang untuk memiliki batas-batas. Sama ada memungkinkan ataupun membatasi. Ataupun serentak di antara kedua-duanya. Dalam upaya memahami sesuatu. Jadinya pada pandangan Gadamer, ini saya ambil ikhtisar ringkas lah. Kan? Kalau nak bahaskan panjang lebar mungkin lelah juga. Saya pun lelah nak membahaskan. Memahami bukanlah sebuah representasi atas makna dari masa silam, tetapi juga satu peleburan horizon. Kita dapat mencerap, dapat menyemangati makna itu bersama. Di antara silam dari pengarang dan horizon masa kini dari pembaca. Okey. Satu soalan yang mungkin boleh kita interaksi lah kalau kita memahamkan satu teks ataupun karya. Okey. Ini mungkin satu pertanyaan yang saya mungkin memerlukan pandangan semua juga lah. Kalau dapat memberi satu agakan ataupun satu pandangan yang jernih ataupun berdasarkan perspektif kalian. Okey. Bila dia maksud memahami, dia ada antara dua. Isi pemikiran itu yang menjadi pokok utama ataupun kalimat-kalimat yang ditulis oleh pemakna itu. Contohnya mana yang lebih utama? Antara isi fikiran saya secara kognitif ataupun kalimat-kalimat yang tertera pada tulisan saya ataupun karya-karya yang terhasil pada seorang seniman ataupun arca-arca yang beliau hasilkan. Mana yang lebih utama? Itu antara persoalan-persoalan yang juga menjadi satu polemik ataupun perbincangan filsafat. Apa yang menjadi keutamaan? Adakah pemikiran seseorang pemberi makna itu sendiri, penulis, kalau saya dalam konteks ini, seniman, pengarca, pemidato, ataupun kalimat yang tertera, ataupun visual, ataupun lukisan, ataupun desain yang dia hasilkan. Mana yang menjadi keutamaan? Mungkin ada pandangan yang kalau saya boleh dapat refleksi, kita berkongsi je. Saya pun tidak tahu banyak, tapi mungkin saya boleh berkongsi. Ada siapa-siapa nak bagi pandangan tak? Mana yang jadi keutamaan? Mana primanya? Perlu
pemikiran dahulu atau kalimat-kalimatnya, tulisannya. Any thoughts? Kalau kita boleh ini kan, boleh refleksi begini. Kalau sama-sama nak cakap, pelajar-pelajar pasca sarjana mungkin, kan? Tak apa, antara dua je, kan? Fikiran ataupun teks. Kerana ini saya cuba nak bahaskan apa yang Schleiermacher ungkapkan. Ada? Ataupun sampai sekarang ini belum dapat menangkap pemahaman, ya, saudara? Mungkin kalau untuk kejernihan suatu isi itu mungkin daripada penulis. Okey. Apabila diterjemahkan kepada karya tu Dah lain, berbeza. Maksudnya ganda, pelbagai. So maksud dia kognitif itu. Pemikiran itu menjadi apa ya, premis utama, kemudian karya itu sebagai sekunder. Saya faham gitulah maksudnya. Okey. Itu saudara siapa namanya kalau saya tahu? Saudara Nakib. Nakib ni bahasa Arab apa? Guru Ketua ke? Nakib. Ketua ya? Aha. Kan? Saudara Nakib mengungkapkan yang menjadi keutamaan itu adalah pemikiran penulisnya kalau dalam konteks atau pemikiran pemuisinya, pemikiran pengkaryanya. Ada yang nak beri pendapat karya itu menjadi premis utama. Tak semua pemikiran kognitif. So kalau kita meletakkan kognitif sebagai tatanan utama, dan karya mungkin tafsiran berbeza sebagai sekunder, kita sudah meletakkan pemahaman teks, pemahaman karya itu pada tataran yang kedua. So tunjang utama pada pemikiran. Okey. Saya bagi penjelasan, kalau begitu sudah berlaku dualisme. Ada pemilihan, pemecahan. Sedangkan dia perlu datang sekali. Okey. So bagi pandangan Friedrich Schleiermacher, dia mengatakan perlu ada kedua-duanya. Antara dua. Supaya kita boleh menilai untuk mencapai objektif. Okey, saya percontohkan. Satu senario. Okey. Katalah hantuah lah, senang. Yang kita ada teks di depan kita. Katalah hantuah ini ada di abad ke-21. Okey. Bila dilihat, dia datang ke abad 21. Ada cuba dipotretkan oleh Aziz Ahmad Osman dalam karya dalam filem XXX2. Tetapi sambutannya sangat mendingin, sangat menyedihkan kan. Kerana tataran sejarahnya jauh sama sekali. Seperti mana kita rasa canggung ataupun rasa sirna pemahaman tak kala menonton Mat Kilau. Mana hermeneutiknya itu? Betul ke? Okey. So begini. Katalah Hang Tuah itu hadir di abad ke-21. Bingung dia tu. Dia melihat apa ya? Ratusan pengkaji yang sudah menyelidik tentang pribadi Hang Tuah. Di gedung-gedung perpustakaan itu banyak buku. Sebab itu kalau kata Friedrich Schleiermacher, kadang-kadang yang memberi makna itu lebih memahami orang yang mendatangkan. Hang Tuah pun orang yang menulis tentang aku lebih faham aku daripada aku memahamkan aku. Begitu. Pening dia tu. Itu aku pun tak terfikir begini. Kan sampai ada naskah sampai ke Okinawa, aku tak dah sampai pun mungkin. Begitu. Kenapa sudah dilakukan kerja di gedung perpustakaan? Katalah Immanuel Kant, ratusan ribu, even Plato. Kalau dia hidup pun dia bingung dia. Orang sudah menentukan jalur hidup aku. Tetapi bagi Friedrich Schleiermacher, dia memberi satu pandangan yang sebaliknya. Saya agak surprise juga. Dia kata bila begitu, mungkin mencapai objektiviti. Mencapai objektif. Supaya bila ada pentafsiran, dia boleh menentukan. Okey, alur-alur apa yang dibawa. Mungkin ada pengamatan ataupun tindakan-tindakan yang boleh dibetulkan kerana kajian tentang seseorang itu telah begitu mendalam. Kadang berlebih-lebihan. Overrated juga. Hantuah ni banyak dibicarakan oleh scholar. Harganya itu melambung, makin lama makin tinggi. Kan? Sahabat saya ada dekat sini pasal apa? Saudara Nadizo Mubin itu begitu nak datang kan. Mereka tahu nilai karya ini kan. Yang saya nak pujuk kiri untuk jual pun mungkin dia tak akan lepaskan ini. Ini kan. Saya dapat pun tak berapa sempurna tapi ayalah adalah kan. Okey? So, bagaimana itu? Itu yang cuba difahamkan untuk kita mendapatkan objektiviti. Seni nak memahamkan itu. Okey, sampai satu tahap yang ekstrim kan? Kepada tataran-tataran teologis. Mungkin ada juga menggunakan perkataan exegesis. Saya tidak nafikan, saya mungkin tidak bersetuju sepenuhnya juga. Kerana apa? Mungkin ada istilah-istilah yang lebih lunak, yang lebih bersesuaian. Kalau kita nak posisikan exegesis pada kajian-kajian kontemporer ataupun penilaian-penilaian kontemporer. Kerana kesesuaian istilah itu kepada pentafsiran kitab suci. Al-Quran tidak termasuk begitu. Saya pembacaan mungkin boleh dibetulkan pada siapa yang lebih arif. Kerana apa? Kita dalam tradisi menafsir Al-Quranul Karim, kerana itu wahyu yang kita percaya daripada Allah Subhanahu Wa Taala, mungkin kita tidak boleh lebih sempurna daripada Tuhan. Kerana apa? Tujuan dari kalau mengikut pandangan Schleiermacher, kita perlu mendasar, kita perlu lebih memahami kepada pembuat teks itu. So kita tak boleh melampaui
keagungan Tuhan. Dan Tuhan pun kita tidak meletakkan dalam vacuum ruang dan masa. Tuhan di atas segala, kan dia yang mencipta masa itu. Baik. So mungkin tidak termasuk dalam tradisi ini, tetapi dalam tradisi Kristiani itu hermeneutik terpakai dalam menafsirkan Old New Testament. Okey, so di sini satu model ringkas lah bila kita nak memahami. Hermeneutika kita anggapkan satu ilmu, satu seni memahami, yang mana sebelum kita memahami kita perlu satu senjata pentafsiran. Daripada ini berlaku interpretasi dan dijelaskan oleh exegesis melalui pemahaman, terus kita menangkap makna yang sewajarnya. Okey. Sedikitlah pasca model lah, semantik. Kalau tadi sangat filsafati, sekarang ini sebagai teknis sikitlah, linguis. Mungkin sederhana sedikit. Okey. Saya bila disebut sambungannya daripada ilmu eksegit yang menafsir kitab suci, okey, yang menafsir teks-teks sastrawi kuno, okey, yang sangat monumental, yang kadang sangat memeritkan karya-karya filsafat, sampai kepada ilmu bahasa, juga ada tafsiran yang kita katakan semiotika. Ilmu yang paling mudah, ilmu tanda dan makna. Kerana kita makhluk, yang saya ceritakan tadi, kita makhluk simbolis. Kita dapat, kerana manusia dapat menerjemahkan makna. Dan dengan keupayaan kita menerjemahkan makna, akal yang diberi Tuhan, dua tangan, sebagai kodrat, kita menguasai dunia. Kita membentuk ketamadunan. Ya, siapa sangka, dengan imajinasi manusia, dengan manusia memberi makna bila melihat burung berterbangan di udara, hari ini burung besi beratnya ribu-ribu tan juga berterbangan, membawa manusia mempercepatkan, okay, mendekatkan sepadan. Okay? Untuk saya berada di Los Angeles mungkin mengambil masa 12 jam saja. Itu berada. Kan dengan burung besi, hasil imajinasi manusia. Dua tangan manusia ini. Kerana kita menguasainya. Okay? Kerana kita mampu menerjemahkan simbol. Haiwan berbeza, tumbuhan berbeza. Malaikat kita percaya kerana sistem kepercayaan, tapi kita tak pernah melihat malaikat. Kan? Ada satu filem yang kalau siapa pernah lihat yang menang festival filem, Split Gravy. Ya, lakonan Rahim Razali. Malaikat Lalu. Kan cerita itu agak ini kan. Tapi dia dinobatkan sebagai filem terbaik. Di Netflix dah ada. Mungkin ada kesempatan boleh lihat. Kan Split Gravy. Satu cerita yang sikit menyuntik, ada elemen elemen teologis dimasukkan. Malaikat Lalu. So malaikat itu pun siapa? Haris Iskandar dan arwah almarhum Jid Murad nak mengambil nyawa Rahim Razali itu. Kan tapi dia nego dengan malaikat. Okey. So, ilmu semiotik berasal daripada ilmu bahasa, linguis. Yang antara pilar-pilar lah, seperti mana kalau kita kenal hermeneutics tadi, ada Gadamer, ada Dilthey, ada juga Martin Heidegger, juga dimulai oleh Friedrich Schleiermacher. Tapi bila kita bicarakan soal semiotika, ilmu tanda dan lambang, kerana kecenderungan, tendensi dalam linguis, ilmu bahasa, so ini pilar-pilarnya. Dalam belahan dunia yang berbeza-beza juga. Seperti kalian lihat, Ferdinand de Saussure dalam karya besarnya, Genre of Linguistics, di kelahiran Switzerland, membawa kepada belahan Amerika, ada tokoh yang popular dengan triadic bernama Charles Sanders Peirce. Kemudian di Perancis tentang semiologi, mitos-mitos itu menjadi pelambangan pemaknaan juga. Guys, kenapa? Dia sebahagian daripada pentafsiran kita terhadap simbol. Kita juga dibesarkan oleh mitos-mitos tertentu. Dalam kebudayaan kita juga. Kita dipelopori oleh pelbagai mitos-mitos juga. Kadang-kadang itu membentuk pemikiran. Okay? Ada mitos yang bersifat positif dan juga negatif. Di Itali ada Umberto Eco. Okay? Yang baru saja meninggal 2016. Okey, seterusnya. Okey, ini sedikitlah dalam tataran pasca moden. Okey, ini yang saya maknakan tentang manusia adalah animal simbolicum. Okey, kalau tadi dalam proyeksi filsafat, manusia adalah makhluk haiwan sejarah, haiwan hermeneutis, tapi dalam sudut semiotika, semiotics, ilmu tanda dan makna, lambang dan makna, dia memberi maksud manusia dalam pandangan Ernest Cassirer menjelaskan tentang animal simbolicum. Manusia berinteraksi, manusia berkomunikasi, manusia bertindak dengan simbol-simbol, teks, visual, budaya sekalian. Okey, manusia berfikir, berperasaan, bersikap dalam ungkapan-ungkapan simbolis. Saya berbahasa, kan? Ataupun kita dapat melakukan satu deteksi yang obvious.
bila mana Perdana Menteri ke-10 berbicara dengan Perdana Menteri yang ke-9. Satu perbezaan yang jelas. Itu dari sudut ekspresi bahasa. Kan? Itu ungkapan-ungkapan simbolis yang kalau saya boleh sifatkan di sini. Kan? Mungkin kita dapat perbezaan yang jelas. Bagaimana saudara Anwar Ibrahim itu memberi apa ya? Memberi pidato-pidato yang sangat memanaskan, menggelora. Berbanding PM ke-9. Kadang orang tak kenal, ya ada ke PM ke-9? Begitu mau low down itu kan. Alright. Suatu simbol sebagaimana diketahui mempunyai erti bagi orang-orang yang menggunakannya. Dia hampir sama semangat dengan hermeneutik tadi. Tapi ini kita reduksikan sedikit dalam sudut semiotika saja. Konsep, simbol, dia mendatangkan fenomena. Maksudnya kita cuba menafsir juga. Cuba memberi makna dan cuba memahamkan juga. Tetapi pada tataran pasca moden, kedekatan banyak yang menggunakan elemen-elemen semiotika dalam memberi makna. Okey. Mungkin hermeneutika itu terlalu berat bagi sesetengah. Terus. Okey. So yang dikatakan animus symbolicum daripada Ernest Cassirer, apa yang kita hubungkan? Of course, saya seperti yang saya bicarakan di awal-awal, saya cuba menafsirkan anda seperti mana anda cuba menafsirkan. Saya cuba mengetahui dan cuba memahami mungkin pada pertemuan kita yang begitu singkat ini. Tetapi ada pemaknaan yang mungkin dapat dicerapi dengan dirinya sendiri. Kan? Ini ada satu kajian kalau kata kecerdasan dinamakan kecerdasan apa ya? Intrapersonal. Kan? Gagasan Howard Gardner. Kan? Kadang-kadang ada spiritual leader yang mengalami pengalaman-pengalaman kebatinian gitu kan. Dia juga ditulis oleh pemikir pragmatis William James dalam karya The Varieties of Religious Experience. Bagaimana spiritual leader ini mendapatkan maklumat-maklumat. Sampai setengah itu ada hukum-hukum didapatkan oleh seorang yang dianggap soleh melalui mimpi sahaja. Sebagai satu tataran hukum. So ada interaksi simbolis di situ. Ada makna. Alam, persekitaran, karya, dalam konteks ini, okay. Karya tulis, pujangga, karya puisi ataupun karya lukis, karya visual. Teknologi dan pengetahuan, okay. Yang mana yang mengampuh dunia hari ini, ya, dalam babat revolusi digital. Terakhir dengan Tuhan lah, sebagai orang yang percaya lah. Yang saya semangati semua kan. Bagaimana kita berhubungan langsung dengan Tuhan. Kita tidak dapat melihat Tuhan. Namun, kita memberi ungkapan-ungkapan simbolis. Doa, solat, segala macam. Kita percaya. Kalau sudah tertanam belief system, diselimuti dengan keimanan. Faith. Immanuel Kant juga mengungkapkan begitu ya dalam karya The Critique of Practicalism. Dalam kita menjemalakan atau mencuba memoralkan agama, memoralkan akal, tetapi perlu diberi ruang kepada keimanan juga mendapat tempatnya. Yang Immanuel Kant ungkapkan sebagai pure rational faith. Dia bahaskan pure reason, practical reason. Tapi dalam ada satu simpanan, ada satu reserve untuk beliau berikan satu tempat keimanan itu menjemalai pemikiran dan kepercayaan kita. Alright. Dan habis dah. InsyaAllah. Okey. Ini saya boleh lakukan ikhtisar lah. Satu penutup supaya kita dapat mendalami bersama dalam pengetahuan saya yang agak terbatas untuk berkongsi niatnya. Jika hermeneutics kita fahamkan sebagai satu ilmu, makanya satu interpretasi itu, pentafsiran, tapi ada seninya. Satu proses. Kan? Para exeget. Maka exegesis difahami sebagai hal yang praktis. Satu prosedur. Okay? Untuk menafsir. Sama je dalam tradisi kitab suci. Kan? Untuk menafsir Al-Quran, dia bukan main sembarang je. Kita main taram je. Okay? Ada disiplin-disiplin yang perlu dimahiri, diarifi. Prosedur. Kaedah yang digunakan untuk seseorang memahami dan menentukan makna sesebuah teks. Exegesis adalah momen penjelasan daripada proses pentafsiran. Okay? Kita tafsir, kita menjelas. Patukan ataupun pengakhir ataupun destinasi kepada pentafsiran adalah kita fahamkan. Okay? Dalam belajar juga begitu kan? Atau praktis-praktis menghafal, kemudian membawa kepada kefahaman. Kalau kata Sufyan Uyainah, kita faham, kita mengajarkan pula. Kan? Tetapi sebagai manusia yang dikurniakan fikiran, waras dalam konteks kesedaran, kadang-kadang terganggu oleh kewahaman. Skeptics, ragu. Itu yang berlaku dalam jemalah-jemalah filosofer. Kan ni? Kalau kita lihat secara tak langsung lah, kalau lihat wajah-wajah filosofer, kalau dibanding dengan wajah selebriti, filosofer itu wajahnya murung. Friedrich Nietzsche kan? Tak nampak mulutnya tu, ditutupi oleh kumis. Kan? Hans Georg Gadamer juga, kalau anda ataupun Friedrich Schleiermacher, bila dilihat potretnya, Arthur Schopenhauer macam kerbau rambutnya tu.
Oh, begitu menyedihkan hidup filosofer itu. Begitu kan. Tapi dari selebriti kita melihat, karena panutan kita merhatikan. Ini aku jadi ikutan. Selebriti ini kan ataupun filosofer ini kan hidupnya kan dirundung malang, tak apa, selebasi pembujangan, kan. Kadang-kadang meninggalnya miskin. Karl Marx sendiri bagaimana kan? Apartmennya itu dibayar oleh sahabat baiknya Friedrich Engels. Meninggal miskin. Di pemakamannya hanya beberapa orang individu, tapi namanya mengharum. Kan? Saya pun hampir-hampir dikenakan tindakan oleh Integrity University kerana membongkar fahaman-fahaman Marx yang disiasat oleh Integrity itu. Hampir hilang jawatan Timbalan Dekan tahun circa 2020 itu. Saya cuma mengungkapkan Marx dalam wacana-wacana di universiti. Tapi tak apalah, kan? Kalau kata Buya Hamka, hidup ini antara pertentangan antara manis dan pahit. Kan kalau hidup kita selalu manis ya, selalu seronok je, kita akan mencapai satu tahap kebosanan. Tapi kalau selalu dirundung walang je, pahit je, hati kita juga walang, rawan. Sebab itu ada perimbangannya, kan, antara manis dan pahit, kan? Bittersweet of life, begitu kan? Dan kita memaknainya. Okey, sedikit lagi. Okey, ini tak apalah, kita mungkin dalam kuliah-kuliah akan datang bagaimana tataran-tatarannya. Okey, ilmu-ilmu budaya bagaimana kecenderungannya lebih kepada konsep pemahaman. Ini kalau pelajar pasal sarjana atau pelajar nak buat penyelidikan nanti. Di mana orientasinya? Di mana paradigma penyelidikan? Takut nanti kita tak faham maksud atau kita tidak memahami. Kaji ilmu budaya tapi nak mengkaji seperti saintifik, nak mengukur semata-mata. Ilmu memaham itu macam saya bicarakan tadi, dasar epistemologinya pada ilmu-ilmu kemanusiaan, kebudayaan. Perlukan pentafsiran, perlukan penjelasan yang holistik, inklusif. Kalau nak mengukur ilmu sains, kan bidang-bidang kejuruteraan apply. Nah, orangnya itu kan sangat logikal. Kurang puitis, ketat kadang-kadang. Gitu ya. Okey, terus. Okey, ini sedikitlah bagaimana Plato menjelaskan divided line pemikiran-pemikiran manusia daripada pandangan paling bawah yang dikatakan doxa, gosip, ilmu gosip yang banyak kita nampak bila luasa dalam pemikiran itu berbanding pemikiran-pemikiran aras tinggi, intelligence, kefahaman, Pistehern tadi. Alright. Okey, terus. Ini kalau saya boleh kongsilah bagaimana saya membuat pemahaman, sedikit pengalaman, buku pun sudah habis bercetak. Mungkin habis hak cipta daripada ITBM, dia tak mau cetak lagi. Saya kembali ke bibliofile untuk cetakkan seterusnya. Ada penambah-penambah kebaikan dalam kajian kedoktoran saya. Okey, propaganda visual, bagaimana saya menafsirkan teks ini. Visual ini. Okey. Ini satu karya bagi siapa yang pernah membaca karya ini, okey, yang diikhtisarkan daripada penyelidikan kedoktoran saya, yang memberi sedikit antitesis kepada pendudukan Jepun di tanah Melayu. Okey. Kenapa? Seperti ungkapan yang biasalah, kan, sejarah itu selalu ditulis oleh orang yang menang. Kita selalu membaca sejarah pendudukan Jepun dalam naratif British ataupun yang sympathizer ataupun yang Anglophile, yang berkecenderungan kebaratan. Tapi bila saya melakukan penyelidikan, ada satu sedikit singgungan yang mana bila kita sebut zaman Jepun ini, yang sering tergambar atau pemahaman kita katakan apa? Yang selalu zaman Hui Kayu kan, hidupnya sengsara tu. Pancung segala macam kan. Sulitnya setengah mati. Tapi bila saya melakukan penyelidikan, itu saya meneroka, saya tidak nafikan ada kekejaman-kekejaman, kebejatan-kebejatan. Tetapi kemesraan-kemesraan, kebaikan-kebaikan, kemuliaan, virtual daripada askar dan ini pun ini tetap ada. Tetapi disembunyikan begitu mendasar di gedung-gedung ataupun di dasar-dasar arkib. Saya menjadi exeget, mengeluarkan itu. So memberi satu tindak balas, memberi antitesis. Di samping kita mengatakan kebejatan-kebejatan, ada nilai-nilai baik yang mana salah satu senjatanya menggunakan propaganda. Okey. Of course, pelukis ini karya ini Kato Itsuro itu sudah meninggal lama kerana dia melukis yang aktif sewaktu menjadi propagandis sewaktu pendudukan Jepun. Okey. Tapi saya membaca teks beliau untuk memahami pemikiran Itsuro. Dia sangat enigmatik orangnya. Bila Jepun itu kalah perang, dia berkecenderungan menyokong fahaman komunisme. Saya pun tak faham. Saya bila membaca pemikiran-pemikiran beliau, baru kita dapati beliau sangat intim ataupun dia sangat kagum dengan Jepun, dengan bangsa Nihon ini, dengan fahaman Shintois. Okey, kalau saya baca ini, kalau kita buat satu poster atau satu visual propaganda yang tersiar di Shonen Shimbun 25 Mac 1943, yang mana pada era ini di Melaya, walaupun pendudukan Jepun itu sangat singkat, 3 tahun 8 bulan, tapi pada tahun 1943 itu mereka sudah mengestablish, melegitimasi pemerintahan. So ada satu karya propaganda yang keluar
kalau dilihat di sini ya, tangan Nippon ya, apa yang cuba digambarkan? Jadi saya baca pentafsiran, Kato Etsuro cuba menggambarkan yang ditumbuk ni, ini kapal perang ataupun armada pasukan berikat Amerika. Yang menghentam ini kamikaze, kita tahu kan? Tentera Jepun itu sangat berani kan, bila dia berlepas itu, tayar pun dah tak ada dah. Memang misi tentera kamikaze itu untuk bunuh diri. Tetapi di sini sebelum kamikaze ini menghentam, ada satu tangan yang besar. Dalam bacaan saya atau penelitian saya, kalau saya melakukan pentafsiran, ini adalah tangan Tuhan dalam kepercayaan mereka. Tuhan yang menghentam itu. Maksudnya restu Tuhan bersama tentera kamikaze itu. Begitu sekali impaknya. So, orang yang melihat itu merasakan Tuhan bersama kami dalam kempen Daito Asenso, membebaskan membebaskan dunia timur daripada cengkaman-cengkaman Amerika, Belanda dan British. Okey, itu sedikitlah ikhtisar bagaimana seni pentafsiran. Dan satu poster bagaimana Jepun menggalakkan pembacaan bahasa mereka. Okey, berlaku proses penjepunan itu. Okey, tetapi ada kelunakan. Dan surprisingly ada beberapa ulama-ulama, pemikir-pemikir yang mendukung ini. Dr. Burhanuddin Hilmi, Pak Sako di Tanah Melayu itu. Hamka di Sumatera mendukung. Malah Za'bah sendiri. Cucunya ada di sini. Kan? Tapi saya minta manuskrip, dia pun tak jumpa. Kan? Okey. Seterusnya, sebelum saya mengakhiri. Okey. Yang saya bahaskan ini ada saya nukilkan sedikit tentang hermeneutics for those yang berminat untuk mendapatkan Gapura Wacana yang baru diluncurkan oleh penerbit The Bibliophile. Saya pun menunggu detik peluncuran, alhamdulillah. Bersempena Hari Falsafah Sedunia bulan 11 tahun ini dilancarkan dan masuk SIBF, dan saya bawa beberapa naskah kepada sesiapa yang berminat. Tajuk yang saya bicarakan tentang seni memahami ada saya nukilkan dalam satu chapter, satu fasal di dalam karya Gapura Wacana. Okey. So saya kira itu saja pembicaraan, dan saya mengharapkan masing-masing yang ada yang berkenan hadir mendapat sedikit sengatan pemaknaan tentang istilah-istilah yang saya bicarakan. Okey. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, kerana memberi perhatian yang begitu entusias itu. Terima kasih. Saya serahkan kembali pada Dr. Razif. Alhamdulillah. Terima kasih Dr. Saiful atas satu pencerahan.